Dekat nama dah. Cek. Hai. Apa jalan lagi? Tahu dia? Tak dah? Ha. Ye, naik. Nanti nak naik pula. Naik pula? Ha. Naik pula. Oh. No. No. Naik dah ke? Budak-budak kayu. SOP juga nak je. Di atas dah agak okay. Semua. Mari. Tiap apa kita? Relax. Relax. Oh, meh-meh mak salah mu ni jemur tengah hujan tengah panas ni. Yes. Relax. Ha, buka mata. Ha, relax. Buka mata. Ha, pecah, tutup mata. Ya, tak boleh. Dia. Relax. Ya, dah agak lagi.